Kembali kita ke rancangan, bosku buat hal apa hari ini? Sedara-sedari, tak cukup isu 1MDB di Mahkamah Amerika Syarikat dan Malaysia, kini terbaru, Mahkamah di Perancis telah mendakwa beberapa pegawai syarikat Thales kerana terlibat dalam kegiatan rasuah bagi penjualan kapal selam ke Malaysia pada tahun 2002 sehingga 9 individu telah didakwa atas kesalahan tersebut. Ketika itu, Datuk Seri Najib ialah Menteri Pertahanan apabila perjanjian ditandatangani untuk membeli 2 buah kapal selam kelas Scorpene daripada syarikat tersebut dengan kos sehingga 5.2 bilion ringgit. Menurut laporan akhbar antarabangsa hari ini, rakan Datuk Seri Najib iaitu Razak Baginda dikatakan telah mendapat habuan sehingga 114 juta euro bersamaan dengan anggaran 521 juta ringgit yang kemudian duit tersebut didakwa diserahkan kepada Datuk Seri Najib. Bukan saya kata, ini yang dituduh di Eropah. Teringat tahun 2012 dahulu pun, pembongkaran yang sama pernah dilakukan bahawa pihak pendakwaan Perancis telah merampas dokumen daripada syarikat kapal tersebut berkaitan aliran wang dan bayaran kepada dua syarikat yang diselia oleh Razak Baginda. Termasuk didakwa dimasukkan ke dalam akaun UMNO tetapi dinafikan oleh mereka ini. Kini isu ini muncul semula, bangkit dibicarakan di Mahkamah Perancis. Penemuan demi penemuan dijumpai. Kita tunggu keputusan Mahkamah di Perancis nanti. Kepada Datuk Seri Najib pula, mungkin kita cadang belilah peta kosong supaya boleh tanda siap-siap berapa banyak negara yang sudah bicarakan skandal rasuah dan salah guna kuasa ketika beliau berkuasa atau yang berkaitan dengannya. Kepada sedara-sedari, kalau negara kita ditadbir dengan amanah tanpa rasuah, nescaya kita akan dapat nikmati prasarana dan taraf hidup yang lebih baik. Demi masa depan kita dan anak-anak kita, jom kita tolak rasuah. Ayuh!